of independence, you must understand what is the functions. What is the functions of this test? The functions of this test is actually measure the association between IV and DV. Kita nak ukur kebersandaran antara IV dan DV. So for example, I want to measure the IV. Apakah IV saya yang berbeza? Siapa ingat lagi? Apa yang berbeza tadi? Working areas. Ingat lagi? Kan? Working areas. Working areas ni berbeza kan? Antara orang yang kerja hospital, orang yang tak kerja kat hospital dan juga orang yang kerja dekat institut. Dia berbeza dari segi skor dia. Betul tak? Ingat lagi? Tak apa. Yang ingat ADMW je lah. Yang lain ingat? Ingat nak balik eh? Okay, anda ingat juga. Okay, so working areas are going to be defined as three group kan? So kita ada tiga kumpulan lah. Iaitu mereka yang bekerja di hospital, klinik dan juga institut. Okay, so our DV is actually our score, eh? Our score. However, we need to use the score.cat. Kenapa kita pakai score.cat? Ah, pandai. Sebab kategori. Siapa yang menyebabkan dia kategori? Ah, pandai. Saya suka jawapan tu. Sebab tiga kumpulan ni memang kategori. So, tiga kumpulan ni kategori. That's why lah kena buat score.cat. Betul lah? Itulah jawapan dia. So, kenapa kena buat kategori? Sebab memang ada tiga kategori dan tiga kategori ni tak boleh nak dibuat numerical. Betul tak? Jadi, nak tak nak, tuan-tuan dan puan-puan, kena mengambil data ini sebagai CAT dan perlu disamakan kedua-dua CAT ini dengan CAT yang DV. So, DV boleh jadikan dia CAT? Boleh tak jadikan DV ni CAT? Daripada skor ni, jadikan skor.cat. Boleh? Boleh. Macam mana nak buat? Buat macam semalam. Nama macam semalam tu apa? Record. Eh? Ha, jangan buat macam semalam. Nama fungsi dia adalah record. Yeah, right. So, macam mana kita punya hypothesis, ya? Yeah? Hypothesis. So, we are going to learn about the hypothesis testing with regard to the use of testing of independence. In this case, we are going to measure the independency of the IV and DV. So, what is our IV? Saya dah bagi tahu, working group. And then, what is our DV? Score.cat. Kenapa pakai score.cat? Sebab group independent kita tu memang dah group. Jadi, nak tak nak, kita punya score yang numerik kena digroupkan. Okay? So, apa yang kita perlu lakukan sekarang? Kita perlu lakukan ujian hipotesis. So, step 1, macam biasa. Step 2 apa dia? Alpha. Kita macam biasa, 0.05. Macam mana kita punya next result adalah run and report. Okey, dekat sini saya perlu bagi highlight ya. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah SWT sekalian, sekejap lagi, bila kita run benda ni, dia akan bagi kita apa yang dipanggil sebagai sudo R. Apa maksud sudo R? Pseudomonas tu adalah bakteria yang berkenaan lah. Okey, saya faham. Apa maksud sudo R? R yang menipu. Faham eh? Apa maksud sudo sains? Sains yang menipu. Apa maksud sudo pengajar? Pengajar yang menipu lah. Contohlah kan. Tak nak catat, nak cerita dengan tuan-tuan perempuan. Sudo tu maksudnya menipu lah. So, sudo R ni maknanya sekejap lagi bila kita run analisis ini, dia akan bagi juga nilai imitasi. Nilai yang seakan-akan seperti R tetapi R-nya bukanlah R correlation coefficient. Jelas ya? R dia adalah dipanggil sebagai R symmetrical measures that we can also interpret it using the mazhab of Gliffer rule of thumb based on the 5 classifications that we learned before. Eh? Tak faham. Tak apa. Sekejap lagi akan faham lah kan. Decision and then the last one is the conclusion. Sekejap lagi dia akan bagi juga macam R. Tahu R? R value ni dia ada apa? NOR. Ingat NOR? NOR ni apa dia? Natural relationship. Yelah, dia cerita pasal apa? Strength dengan dilution. Salah. Direction. Okay? So, mari kita buat sama-sama ya. Okay. Apakah step satu dia? Null. Apa null dia? Okay, ini konsep ya. Tuan-tuan dan puan boleh follow saya. IV independent to DV. Ini konsep. IV independent to DV. So, kita ada lagi satu alternatif iaitu IV dependent to DV. Okay, jelas kan? Ini adalah ayat-ayat yang ditulis kepada manusia namanya statistical lah. Maksudnya kalau anda belajar statistik, this is what you need to understand about the flow to construct the understanding. Tapi kalau nak tulis dalam bahasa orang biasa nak baca, so kita kena tulis ayat seperti berikut. Ya. There is no significant association between apa? Variable kita apa dia tadi? Working areas and stat knowledge.
kategori. Okey, nah, ini contoh cara tuan-tuan dan puan-puan nak buat dia punya NaN. Faham ke tak? Statistical knowledge. Okey, statistical knowledge kategori. So what is our alternative? Siapa tahu apa kata alternative kita? So kita punya alternatif adalah vice versa lah, yang terbalik. Maknanya there is significant association between working areas and statistical knowledge category. Kenapa saya kata statistical knowledge category? Low ataupun high. Kenapa kata low dengan high? Sebab ini adalah data kategori. Kenapa kena buat kategori? Sebab IV kita dalam kategori. Itu jawapan dia. Faham? Faham kan? Okay. So alpha kosong, okay. Kemudian kita akan ada sudo R yang menipu lah apa benda ni. So kita akan ada chi square value. And then another one kita akan ada apa dia? P value. Dan tuan-tuan dan puan-puan akan ada satu lagi tambahan yang dipanggil sebagai apa tadi? Symmetrical measures. Symmetrical measures inilah yang akan ada elemen sudo R. Itu je nak cerita dengan tuan-tuan dan puan-puan eh. Okay, dah sedia belum? Dah, cara dia adalah seperti berikut. Analyze. Descriptive statistic. Dah. Cross tab. Analyze descriptive statistics cross tab. Analyze descriptive statistics cross tab. Dah sudah? Dah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan dengar baik-baik penjelasan saya. Column apa dia? Column must always be your DV. Apa dia? DV. So DV kita apa dia? Score.cat ke score? Siapa yang pilih score salah. Kena pakai score.cat. Ada tak yang buat score.fish? Tak ada kan? Sebab wow yang saya pilih tak ada. Cat tu sebenarnya kategori lah ya. Okey, kemudian tuan-tuan dan puan-puan punya row adalah apa dia? Current working environment, which is the X4. Betul tak? Masukkan di dalam row. Dah sudah? Kemudian tuan-tuan dan puan-puan boleh tekan satu radio button. You can click the radio button on the right side over there. Name says statistics. Klik yang itu. Dah tekan dah? Tekan butang chi square. Dah. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan pergi kepada contingency coefficient. Kat no middle ni anda boleh klik contingency coefficient dan juga pi and Cramer's V. Contingency coefficient, pi and Cramer's V. Okay. Kalau ada yang tertinggal saya ulang balik. Analyze descriptive statistic cross stat. After that, you need to insert the DV. Apakah DV kita? Score.cat. Masukkan di dalam column. Column mesti DV, ya. Kemudian masukkan current working environment inside the rows. After that, you are going to click the statistics. Masukkan chi square. Klikkan chi square itu, contingency coefficient dan juga pi and Cramer's V. Dah. Tekan butang continue. Tekan butang cells. Bawah statistik tu ada tulis perkataan CELLS. Namanya cells. Tekan cells. Tekan butang percentage by column. Okey, dah sudah? Tekan butang continue. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan dipersilakan untuk tekan butang paste. Ha, tekan butang paste. Dah tekan dah? Dan tekan butang paste, maka terjadilah sinteksnya yang telah dibuat oleh komputer. And then we are going to analyze this one. Eh? This one is test of independence. Eh? Test of independence. Okay. So you are going to highlight and then control R ataupun run. Dah sudah belum? Okay, tuan-tuan dan puan yang dirahmati dan dikasihi Allah SWT sekalian. Cuba lihat kita punya data ya. Kita ada current working environment consists of health clinic, hospital and academics. It is being divided into two groups, low and high knowledge. Iaitu nombor-nombor yang berikut. Nampak ke? Kemudian kita ada chi square table ni tuan-tuan dan puan nampak tak? Dekat bawah ni ditulis one cells. Nampak tak perkataan ni? One cells 16.7 have expected count less than 5. Apa maksud dia? Maksudnya lebih ke 20% ke atau kurang 20%? Kurang. Jadi bila dia kurang daripada 20%, boleh pakai chi-square ni. Saya ulang. Kalau dia 20% ke bawah, maka boleh pakai chi-square ni. Kalau nilai dia lebih daripada 20%, maka tak boleh pakai chi-square ini. Faham ya? So kalau tak boleh pakai chi-square, kena pakai apa?
kena pakai alternatif. Dia ada alternatif dia lah. Alternatif dia seperti likelihood ratio, linear by linear association. Yang ini saya akan cuba tunjukkan kemudian ya. Baik, kita fokuskan kepada kita punya chi-square. Berapa nilai chi-square kita? 2.351. Okay, the chi value is 2.351. And then what is our p-value? P-value kita yang ini, 0.309. Berapa dapat? 0.039 ya. 0.039. Sorry. 0.309. Ha. Ianya lebih besar ke ataupun kurang daripada alpha? P less than alpha or P more than alpha? Pandai. More than alpha. So, conclusion kita ada dua. Reject, null ke ataupun fail to reject? Fail to reject. So, bila kita fail to reject, what is our conclusion? There is no conclusion that I want to say. I just waiting the conclusion given by my lecturer. Itu kan jawapan dia lah. Jawapan yang berikut lah kan. There is no significant association between apa? Working areas and level of no knowledge in statistics at level of significant berapa? 0.05. Where the chi value is equal to 2.351 and p value is what? 0.309 Okay, itu dia punya cara. Then anda akan ceritakanlah the proportion. The highest proportions fall under ... Kenapa saya tulis ... Nanti anda kena tengoklah table ini. Siapa yang paling tinggi, ya? Siapa yang paling tinggi? Contoh kat sini yang paling tinggi adalah mereka yang bekerja di hospital, di mana mereka yang bekerja di hospital yang paling tinggi mempunyai nilai knowledge 42 ataupun correspond to 68%. Okey, itu yang pertama. Tuan-tuan dan puan-puan kena ingat. Yang kedua, yang saya tak ceritakan tadi adalah lagi satu elemen, symmetrical measures. Symmetrical measures ni nak tengok kat mana bawah ni? Symmetric measures. Symmetric measures, value dia berapa? 0.158. Nampak tak? So, 0.158 dan juga dia punya value berapa? Value. Value dia dekat mana? Dekat sini. Approximate significant dia berapa? Ini dah nilai P dia. Berapa? 0.309. 0.309. Oleh itu, ianya adalah nilai sudo R 0.5. Faham ya? Maksudnya 0.158 ni sudo R dia. Jadi, apakah dia punya NOR? Positif, negligible, relationship ataupun association. Faham ke tak faham? Saya rasa yang last ni awak tak faham ni. Tak faham? Okay, tengok nilai yang bawah ni, symmetric measures, dia ada value 0.158. Betul tak? Value 0.158 ni adalah sudo R. Sudo R. R value kalau bawah daripada 0.2 dipanggil negligible. Betul tak? Ada tak simbol negatif? Tak ada. Jadi sebab itu saya kata positive negligible association. Faham? So positive negligible association should be also include in your conclusion. Positive negligible association observed. Where the value is what? Where the value of the pseudo R. Pseudo R dia berapa? Bukan pseudo R. Where the value is berapa tadi? 0.158 with the p value kita sama dengan berapa? 0.390. Okey, ini cara nak buat. 309. 309. Okey, dah siap. Okey, saya minta anda buat yang sama seperti saya buat, tapi kali ini saya minta tuan-tuan dan puan-puan buat sendiri-sendiri untuk melihat association exist or not between IV and DV. Apa IV dan DV yang saya nak? Tuan-tuan dan puan-puan cuba tengok ada tak perkaitan antara mereka yang apa? Mereka punya job status. Cuba tengok ada tak perkaitan antara job status dan juga knowledge level. Okey, silakan boleh buat sekarang. Saya tunggu ya. 5 minit bermula.